Hai geng, Assalamualaikum. Salam sejahtera bersama dengan Joe dalam channel Kita Buat Dia. Alright, minggu ni kita ada satu projek. Kita nak review ataupun kita nak overview satu barang. Ini dia, barang daripada Malaysia. Apa barang tu? Let's go, ikut Joe. Okey, minggu ni Joe dapat barang daripada Malaysia. Okey, sebelum tu Joe nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Malaysia, satu seller dekat Lazada ataupun Shopee yang sudi taja barangan untuk video Kita Buat Dia kali ni. Alright, terima kasih kepada Malaysia, dan tak lupa juga terima kasih kepada tuan-tuan yang sentiasa setia bersama dengan channel Kita Buat Dia. Alright, so minggu ni kita nak tengok apa barang yang Malaysia bagi dengan kita. Okey, dia packaging sangat cantik. Ini yang Joe dapat daripada Malaysia. So dia akan packing macam ni. Alright, so dia akan kotakkan macam ni dan dia akan hantar ke rumah tuan-tuan. Memang kotak yang keras, sangat-sangat selamat. Apa yang barang yang Malaysia bagi kat kita ni? Okey, kita tengok apa barang dia. Alright, jom buka. So ini dia. Ini dia. Tada. So Amazfit T-Rex Pro. Amazfit T-Rex Pro. Ini Smart Fitness Watch. Okey, nampak tak? Boleh nampak Okey, so kita nak buka dan kita nak tengok apa fungsi-fungsi yang ada dekat dalam jam ni. Sebelum tu Joe pernah study pasal Amazfit T-Rex Pro ni. So Joe akan bagi tahu sedikit-sedikit apa yang Joe tahu, dan mana-mana kesilapan ataupun kesilapan yang Joe buat tu Joe minta maaf lah, sebab Joe bukanlah kata pro sangat macam T-Rex Pro ni punya jam kan. Tapi adalah sedikit knowledge yang Joe dah study. Okey, so apa yang ada kat dalam ni, let's go follow Joe. Kita tengok apa dekat dalam ni. Okey, Joe akan buka kotak dulu. Okey, sebelum tu Joe bagi tahu Amazfit T-Rex Pro ni di launch pada tak silap Joe lah pada bulan Mac. Pada bulan Mac 2021, baru lagi lah. So dia berikutan daripada upgrade model daripada model T-Rex. Okey, tapi apa yang Joe dapat tahu, harga dia lebih murah daripada T-Rex dan ada beberapa improvement yang dia bagi kat sini. So jadi kita buka kotak, tapi benda ni simple je tuan-tuan. Bila tuan-tuan buka je kotak Amazfit T-Rex Pro ni, dalam dia tak ada banyak barang yang dia bagi. Dia akan bagi satu Smart Fitness Tracker ni. Okey, kita tak panggil dia smartwatch tau, sebab ada setengah orang dia panggil jam ni smartwatch lah, apa ada panggil smart tracker lah. Tapi kalau pada Joe lebih suka panggil Smart Fitness Tracker. Okey, sebab dia bukan smartwatch, ada sedikit perbandingan dengan smartwatch. Okey, nanti Joe akan cerita apa perbezaan dia dengan smartwatch. Okey, kita balik kepada apa yang dalam kotak tadi. Dia bagi jam. Alright, so ini dia jam yang disediakan, and then lepas tu dekat tepi dia comel cantik tau tuan-tuan. Packaging dia macam ni tau. Packaging dia macam ni, letak jam tengah-tengah dia, kiri kanan dia, yang sebelah sini dia letak charger. So dia bagi tuan-tuan charger, and then lepas tu kalau kata sebelah dia lagi, dia akan bagi tuan-tuan owner manual. Dekat dalam ni dia ada letak owner manual tuan-tuan. Seperti ni So dia akan bagi itu saja kat dalam kotak. Memang very simple. Tapi untuk model Amazfit T-Rex Pro ni dia dah upgrade model. Okey, apa yang dah ada upgrade? Jom kita tengok apa dia yang dia upgrade kan. Okey, kita nak teruskan untuk review Amazfit T-Rex Pro ni, apa yang ada. Okey, sebelum tu Joe cerita, dia memang macam Joe cakap tadi lah, dia upgrade model daripada model T-Rex sebelum ni. Saiz sama, berat semua sama, and then lepas tu design ada sedikit lain, cuma design dia color je lah, warna, tapi ada sedikit je perbezaan daripada luaran. Okey, daripada segi dalaman memang ada sedikit perubahan lah. Kedua, dia ada sedikit perbezaan daripada harga. T-Rex Pro lebih murah tau. T-Rex Pro lebih murah daripada model T-Rex sebelum ni. T-Rex masa launch harga dia RM700, dan T-Rex Pro masa dia launch bulan lepas harga dia cuma RM659. So kalau kata tuan-tuan nak dapatkan, nanti Joe akan letakkan link di bahagian description, tuan-tuan rujuk kat sana Okey, lepas tu dia ada upgrade lagi bahagian dalaman. Okey, bahagian luaran dia tak banyak sangat lah, beza dia color sahaja kan. Bahagian dalaman dia ni, apa fungsi-fungsi dalaman dia, dia dah upgrade di bahagian GPS. So Joe difahamkan GPS dia lebih cepat detect daripada model yang T-Rex sebelum ni. Okey, and then dia dah ada upgrade sukan. Kalau model lama sukan tak banyak, 16 sukan kita tak silap Joe. Dan kalau kata untuk T-Rex Pro ni, lebih daripada 100 jenis sukan dia boleh monitor tuan-tuan punya fitness kat dalam tu. Okey, jom kita tengok apa lagi fungsi-fungsi yang ada dekat dalam ni. Okey, kita nak cerita lagi berkenaan perbezaan antara Smart Fitness Tracker dengan smartwatch. Pada Joe,
Jam ni Jo akan panggil dia sebagai Smart Fitness Tracker. Sebab apa kita panggil dia Smart Fitness Tracker? Kenapa tak panggil smartwatch? Okey. Sebabnya antara satu fungsi dia, kalau smartwatch, kalau tuan-tuan pernah pakai smartwatch biasanya dia boleh jawab call dan balas mesej, betul tak? Macam Apple Watch lah. Itu kita panggil dia smartwatch. Tapi kalau untuk smart tracker, smart fitness tracker ni, dia lebih kepada untuk orang yang suka bersukan. Okey. So itu antara satu perbezaan lah. Okey. Dan lepas tu smart fitness tracker ni, biasanya kalau smart fitness tracker ni dia punya ketahanan bateri dia sangat-sangat lama, berbeza dengan smartwatch. Okey, ni smartwatch tau Jo pakai ni. Smartwatch bateri dia lebih kurang dalam sehari setengah ke 2 hari je tuan-tuan. Tapi kalau untuk smart tracker ni kadang-kadang boleh sampai ke 16 hari. Okey, so tak silap Jo model ini lebih daripada 2 minggu. Okey, model smart tracker yang Jo pakai ni apa, kita panggil dia smart fitness tracker ni, dia punya jangka hayat bateri dia lebih daripada 2 minggu. Tapi nanti Jo akan explainkan berapa lama ketahanan bateri dia. And then lepas tu dia punya, Jo cerita sedikit lah spek apa yang Jo faham dekat dalam smart fitness tracker T-Rex Pro ni. Dia punya ketahanan panas. Okey, so ketahanan panas dia boleh tahan sehingga 70 darjah Celsius. Okey, dan ketahanan sejuk dia boleh lebih daripada, dia boleh tahan negatif 40 darjah Celsius punya sejuk. Okey, so lepas tu dia punya rekaan lah. Okey, rekaan dia lebih kepada mengetengahkan design, nampak lebih rugged kan. Kalau tuan-tuan pakai, terutamanya yang jenis tangan besar ni kan, kalau tangan besar ataupun lelaki yang nampak sado ataupun gagah, perempuan pun sesuai tuan-tuan, jangan risau, perempuan pun sesuai. Tuan-tuan pakai. Okey, ni Jo pakai Jo cuba pakai, memang sangat-sangat kemas, cantik. Okey, alright, so kita cuba pakai dulu. Kalau kata tangan lelaki memang sangat-sangat sesuai lah. Tangan perempuan pun okey, tapi dia nampak gagah sikit lah kan. So dia nampak rugged sikit. So pada orang lelaki, pada Jo yang suka kepada G terkejut kita tak boleh nak sebut nama model jam tu. Orang lelaki yang lebih pada suka design-design G terkejut ni, actually sebenarnya Jo pun suka jam G terkejut ni. Jo banyak pakai jam G terkejut tu. Okey, tapi T-Rex Pro ni seakan-akan seperti jam G terkejut tu. Nampak tak? Ni Jo dah pakai. So memang sangat-sangat tough, nampak dia kan. Okey. Nak berbeza dengan T-Rex dengan T-Rex Pro, sebenarnya daripada segi saiz ataupun berat tak ada beza, sama sahaja. Cuma daripada segi luaran, Jo buka balik jam ni. Kalau untuk model T-Rex Pro dia kalau dulu kalau kata contoh dulu, kalau tuan-tuan beli T-Rex, dia kalau warna hitam semua kan. Tapi T-Rex Pro, walaupun dia ada sedikit perubahan, dia akan letak warna grey dekat tengah tali dia ni, dengan di bahagian jam ni dia letak tengah sedikit warna dark grey kat sana. Okey, dan dia nampak lebih solid, lebih cantik lah. Tapi body still lagi macam menggunakan polycarbonate punya plastik. So tapi Jo difahamkan dia memang sangat tahan tau plastik ni. Dia susah nak pecah sebenarnya. Okey. Lepas tu body bawah pun sama, masih lagi polycarbonate punya plastik yang digunakan. Lepas tu dan bahagian belakang ni, kalau tuan-tuan perasan, dia dah upgrade sensor sedikit. Nampak ada sedikit perbezaan dengan T-Rex. Jo difahamkan macam tu sebab di bahagian bawah ni dia dah upgrade sensor kepada SPO2 dan pelbagai lagi lah kat belakang ni. Okey, antara fungsi-fungsi lain lagi yang ada dekat dalam T-Rex Pro ni. Okey, perbezaan memang tak banyak macam saya cakap dengan T-Rex, tapi harga berbeza dengan ada penambahan sedikit fungsi-fungsi dekat dalam ni. Button-button lain pun semua sama, tak ada beza. Face wash, okey. So depan ni face wash ni boleh tukar sebenarnya. Face wash ni boleh tukar. Tapi tuan-tuan kalau kata nak tukar dia punya face wash ni, tuan-tuan kena download satu app, kita panggil Z app, okey. Nanti Jo akan letak dekat tepi ni macam mana Z app ni punya function ke apa ke, macam mana dia punya app ni, dia akan letak kat tepi ni. Alright. Okey, lepas tu dia punya screen dia masih lagi menggunakan 1.3 inci screen AMOLED, dan very sensitif punya screen. Kalau tuan-tuan dapat pegang jam ni, tuan-tuan slide ke apa ke, dia memang sangat sensitif. So memang sangat baik lah screen ni, dan Jo difahamkan jam ni sangat lasak. Okey, lepas tu dia memang sedikit lagi tambahan yang dia buat. Kalau tuan-tuan
beli T-Rex Pro. T-Rex Pro dia cuma kalau kata tuan menyelam ataupun diving 50 meter sahaja, tapi untuk T-Rex. Kalau untuk T-Rex Pro, tuan-tuan boleh diving sampai 100 meter ke bawah, tapi pada Joe 50 meter pun dah cukup dah kan, sebab kita bukanlah nak dive sampai dalam sangat. Tapi ada setengah-setengah orang yang bekerja ke apa, kita tak tahu, maritim ke apa kan, dia orang memang guna jam ni sampai nak menyelam terlalu dalam lah. So pada kita yang biasa-biasa dah cukup dah 50. Tapi untuk T-Rex Pro dia dah upgrade sampai 100 meter punya untuk dive ke bawah. Okey, dan lepas tu dia selesa lah. Kalau tuan-tuan pakai ni dia memang sangat-sangat selesa dan tak berat. Serius saya cakap kan, kalau tuan-tuan nak bezakan dengan ada model-model GT Kejut yang berat-berat, tapi ada setengah orang suka pakai jam yang berat-berat kan. Macam Joe ni, Joe tak kisah pun. Tapi kalau tuan-tuan pakai T-Rex Pro ni, tuan-tuan tak rasa pun jam ni berat. Kalau kata tuan-tuan dah pakai jam ni, tuan-tuan akan rasa dia sangat-sangat ringan dan selesa. Skrin dia pun 1.3 inci AMOLED screen, very sensitive punya touch. Alright, so kita nak rungkai lagi apa dia dekat dalam jam ni. Okey, fungsi-fungsi seterusnya, dia ada banyak tau fungsi-fungsi dekat dalam Z app ni. Kalau tuan-tuan tengok dekat dalam Z app ni, tuan-tuan boleh tukar face, tuan-tuan boleh tukar monitor tuan-tuan punya fitness, apa semua ada dekat dalam tu. So tuan-tuan, bila tuan-tuan beli, jangan lupa download Z app dan pairkan dengan jam ni. Sebenarnya jam ni, kalau kata tuan-tuan dah install Z app dan tuan-tuan dah pairkan dengan jam ni, segala setting jam pun tuan-tuan tak payah setting, dia dah automatic akan synchronize dengan jam tuan-tuan ni. Lepas tu kalau kata tuan-tuan ada WhatsApp, dia akan notification macam Joe punya ni, dia akan notification dekat dalam jam tuan-tuan tu ada WhatsApp masuk. Tapi kelemahan dia, okey, ini kelemahan Smart Fitness Tracker, dia tak boleh reply. Berbeza dengan smartwatch. Okey, smartwatch biasanya boleh reply. Ada smartwatch yang tak boleh, dia boleh. Tapi kebanyakannya boleh reply WhatsApp dengan boleh angkat call. Tapi kalau untuk Smart Tracker ni, tuan-tuan boleh monitor je ada call masuk tapi tak boleh angkat. Tetap tuan-tuan kena guna phone tuan-tuan juga. Okey. Tapi kalau lain-lain notification Facebook pun semua tuan-tuan akan nampak. Tempoh charge, okey, Joe dah tengok, dah study dah jam ni, dia punya tempoh charge untuk daripada kosong sampai ke 100% punya bateri, dia memerlukan 1 jam setengah je untuk penuhkan bateri. Okey, so sekejap sangat lah. Dan ketahanan bateri tu dalam standby mode, dia boleh sampai ke 18 hari tuan-tuan. Lebih daripada 2 minggu kan. Okey, dan kalau kata tuan-tuan memang heavy usage biasanya 9 hari je. Okey, 9 hari pun dah memadai dah, seminggu lebih. Tapi kalau tuan-tuan standby mode, bukan heavy usage sangat kan, so boleh sampai ke 18 hari. Okey, antara fungsi-fungsi lain yang dia dah upgrade tadi, macam Joe cakap, dia dah ada 100 jenis sukan, dan berbeza dengan T-Rex dia ada 14 sport saja. Untuk T-Rex Pro ni dia ada 100 jenis sukan, macam-macam, ada skateboard, cycling, dia ada lagi fungsi lain, heart rate sensor. Lepas tu dia ada penambahan SpO2. SpO2 ni sebenarnya dia akan baca blood oxygen dekat dalam darah tuan-tuan. Maksudnya oksigen dalam darah tuan-tuan ni cukup tak, mencukupi ke tak mencukupi. Fungsi-fungsi lain tak ada apa, lebih kurang sama sahaja. Lepas tu dia boleh control music daripada sini. Kalau tuan-tuan suka dengan muzik, okey, tuan-tuan cucuk muzik tuan-tuan daripada sekarang dah tak pakai earphone dah kan, sekarang dah pakai wireless, betul tak? Kalau tuan-tuan suka guna wireless, dia boleh control muzik daripada sini, next ataupun volume apa semua, next punya muzik semua boleh control dari sini. Walau bagaimanapun dia tidak menyimpan storage untuk lagu. Storage untuk lagu tuan-tuan tetap kena gunakan iPhone tuan-tuan ataupun Android tuan-tuan. Puas hatilah, memang nampak cantik daripada beza dengan T-Rex. T-Rex kalau hitam saja, kalau yang ini dia ada hitam dan dia ada grey sedikit. Okey, lepas tu dia nampak rugged, and then lepas tu dia punya harga. Pada Joe suka harga dia. Harga dia dah berpatutan RM659, dia dah turun daripada harga T-Rex, dan T-Rex Pro dah murah lagi, dan fungsi yang tuan-tuan dapat lebih daripada T-Rex punya fungsi. Itu yang bagus dia lah. Okey, and then lepas tu dia keluar dengan, Joe difahamkan dia ada keluar 3 warna untuk model ni. Dia ada keluar satu warna hitam, warna black, nampak eksklusif dan sesuai untuk matching. Pada Joe suka warna hitam sebab senang nak matching dengan apa yang Joe pakai, dengan colour kulit Joe kan. Kalau kata tuan-tuan orang yang solid, putih, handsome, tuan-tuan boleh pakai colour-colour lain. Contoh yang dia keluarkan macam biru dengan cream colour, macam Joe tak sesuai sikit. Joe lebih suka warna hitam sebab senang nak matching dengan apa yang Joe pakai. Okey, lepas tu itu je pilihan warna yang ada lah. And then pada Joe, jam ni Joe kategorikan, kalau tanya Joe berapa bintang Joe bagi, Joe letak 4 bintang daripada 5 bintang.
Okey tuan-tuan, macam mana? Ada minat tak untuk dapatkan T-Rex Pro ni? Okey. So tuan-tuan boleh dapatkan T-Rex Pro ni di description yang Ju akan tinggalkan dekat sana nanti. Tuan-tuan boleh tekan link dan tuan-tuan boleh beli kat sana. Kalau ada apa-apa diskaun daripada pembekal, Ju akan daripada seller ni, Ju akan letak kat sana kupon, tuan-tuan boleh dapatkan. Dan kalau tak ada, Ju minta maaf lah, tapi Ju cuba dapatkan. Okey. So itu saja untuk video minggu ni. Terima kasih banyak-banyak tuan-tuan yang sudi singgah ke video kita buat dia ni, dan pada yang setia dengan channel kita buat dia ni, terima kasih banyak-banyak. Yang belum subscribe, jangan lupa subscribe, tinggalkan komen dan share apa yang kita buat ni. Semoga perkara yang kita buat ni bermanfaat pada orang lain, dan terima kasih banyak-banyak. Terima kasih juga kepada Desya yang sudi taja video untuk kita buat dia ni. Alright, terima kasih, jumpa lagi next video. Terima kasih, Assalamualaikum.